It was done yesterday, of course. I wrote a letter to Tuanku Sultan pada jam 2 petang setelah saya menerima berita yang kumpulan ahli-ahli exco daripada DAP dan PKR telah membuat kenyataan dia tidak akan menyokong Menteri Besar dan juga membuat kenyataan dia akan membuat undi dalam perbincangan. Oleh sebab itu, saya telah menulis surat kepada Tuanku Sultan dan Tuanku Sultan telah membalasnya secara bertulis dan untuk membenarkan Datuk Menteri Besar untuk memberitahu tentang supaya ahli-ahli exco yang berkenaan tidak bertugas lagi sebagai ahli exco. Reply in 2 hours. But I think I'm not going into the nomenclature of statement. But suffice to say, we are more interested in running the state in a more harmonious and practical manner, so that Selangor still maintain as the richest and the most productive state in Malaysia. Kita menerima baik, walaupun bagaimanapun seperti yang saya nyatakan, buat masa ini pentadbiran Kerajaan Negeri Selangor dilakukan oleh saya bersama-sama dengan 4 exco yang diwakili dari PAS dan bekerja bersama-sama dengan pejabat awam untuk menentukan pentadbiran negeri berjalan dengan mantap dan cekap.